Saya menyatakan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim, selagi anda boleh menjadi Perdana Menteri, DAP sanggup berkorban apa sahaja. That is my commitment to Datuk Seri Anwar Ibrahim. 行动党在安华内阁中只有四名部长，引起部分支持者不满。行动党秘书长陆兆福今天解释，他们的目标只是要确保西盟主席安华任相，不求官职，但这不等同于放弃原则。Kita menyokong Datuk Seri Anwar Ibrahim tanpa syarat. Tak ada syarat ialah dari segi komposisi dan juga jawatan untuk DAP. I said that is unconditional. From us. Kita bagi sokongan kepada Anwar, saya tak kata saya mesti menjadi menteri ini, menteri itu. Langsung tak ada. Saya tak pernah pun sebut saya mau balik kepada Menteri Pengangkutan. Tapi apabila saya dilantik kepada Kementerian Pengangkutan, saya ucap terima kasih. Unconditional means that in terms of terms and condition, in terms of the makeup of the government. It's not about the values and the agenda. Lawan corruption memang itu adalah agenda kerajaan perpaduan ini. Agenda utama Pakatan Harapan. 针对生产官司的阿莫扎西被委任为副首相，与之合作是否等同于违背西盟打击贪腐的承诺？对此，陆兆福就强调，扎西的案件有法庭审理。Itu terpulang kepada mahkamah. Ada proses mahkamah yang sedang berjalan. Kita dalam kabinet hanya membincangkan agenda negara, bukannya membincangkan agenda kes masing-masing.Tak akan disentuh, tak akan dibincang berkenaan dengan kes peribadi masing-masing. Kita hanya akan membincangkan agenda untuk rakyat dan agenda untuk negara. Okay, itu adalah pendirian kita. Tapi seperti yang saya kata, ini adalah satu pendekatan politik yang baru yang sama-sama kena belajar bagaimana untuk bekerjasama. Sebab keputusan pilihan raya itu telah pun ada satu result yang di mana tidak ada satu parti yang boleh bentuk kerajaan tanpa kerjasama dengan gabungan lain. We have to learn how to work together. This government must be based on the rule of law. This government must fight corruption. This government must uphold the principles of rukun negara. Well, this is a unity government. Of course, no decision will ever satisfy everyone. But we believe in the wisdom of Datuk Seri Anwar Ibrahim.As the Prime Minister and as the leader of the country, I appeal to everyone to give him time and space and, space and confidence to lead this beautiful country. And we will support him all the way.